Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menaruh keyakinan rangkaian 5G mampu melonjakkan daya saing ekonomi Malaysia serta tahap produktiviti dan nilai tambah industri. Keyakinan dinyatakan Perdana Menteri semasa menerima kunjungan hormat Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Ericsson Borji Elkholm di Putrajaya yang tertumpu kepada perbincangan status terkini pelaksanaan rangkaian 5G di Malaysia. Menerusi perkongsian di laman Facebook, Perdana Menteri berkata pelaksanaan rangkaian 5G mampu menjadi perintis pembangunan prasarana dan liputan rangkaian 5G. Ericsson turut menyatakan komitmen untuk terus mempergiatkan aktiviti dan pelaburan di Malaysia setelah 50 tahun bertapak di negara ini.